undian awal pilihan raya kecil PRK Dun Rantau bakal berlangsung esok. Anggota tentera dan pasangan akan mengundi di Pangkalan Udara Sendayan, manakala anggota polis di Balai Polis Rantau. Untuk laporan lanjut, ikuti laporan wartawan Nur Ashikin Harun. Menurut Pegawai Pengurus PRK Dun Rantau, Muhammad Nizam Tajul Arus, proses pengundian awal bermula dari 8 pagi hingga 12 tengah hari melibatkan 110 pengundi awal daripada jumlah keseluruhan 118 orang. Mereka ialah 74 anggota tentera dan pasangan serta 36 anggota polis, manakala baki 8 orang pengundi awal yang terdiri daripada tentera menggunakan medium undi pos. Okey, undi awal kita akan adakan pada 9 April, dua pusat pengundian di dua saluran, iaitu di pusat tentera. Pusat tentera dengan balai polis rantau lah. Total yang ada sekarang awal kepada kita ada 118 lah. Proses undi awal akan disaksikan pemerhati pilihan raya dan ejen calon serta boleh disaksikan secara langsung menerusi laman Facebook Suruhanjaya Pilihan Raya. Manakala proses mengira undi awal hanya akan dibuat di Pusat Pengiraan Undi Berkelompok di SJKC Bandar Seri Sendayan 13 April nanti. PRK Dun Rantau menyaksikan pertandingan empat penjuru melibatkan calon Pakatan Harapan Dr. S. Trirab, calon BN Datuk Seri Muhammad Hassan serta dua calon bebas iaitu R. Malarvizi dan Muhammad Nur Yassin. Esok bakal berlangsung hari mengundi awal di dua pusat mengundi iaitu di Pangkalan Udara Sendayan dan di Balai Polis Rantau. Di Balai Polis Rantau ini, seramai 36 anggota polis akan mengundi awal. Nur Ashikin Harun, RTM.